dah dengar dah ucapan tu ni. Okey lah, apa nak tanya? Tun, ada satu survey semalam yang diketuai oleh Rais Hussein yang tunjukkan ramai rakyat Malaysia hidup dalam keadaan yang teramat risau, terutama tentang kos hari hidup. Jadi mungkin Tun boleh komen sikit dan macam mana keadaan ini? Ramai rakyat Malaysia? Ramai rakyat Malaysia hidup dalam keadaan yang teramat risau, terutama mengenai kos hari hidup. Kos hari hidup? Dan tak yakin lah dengan Pakatan Harapan. Ya, kita menghadapi masalah kos sara hidup. Satu daripada sebabnya ialah pihak yang menurunkan nilai mata wang kita. Kalau dulu mata wang kita RM3.80 satu dolar Amerika, sekarang RM4.20. Jadi dengan kerana nilai mata wang kita, segala yang kita beli itu dah lebih menjadi lebih mahal lah, pasal duit tu murah. Jadi itu satu daripada sebabnya, dan kita akan bincang tentang masalah ini dalam kerjaan. Selain daripada itu, kita dapati bahawa bekalan-bekalan barangan itu terlalu banyak tangan yang menangani transportation dan sebagainya. Ini juga kita akan hasilkan. Tetapi ada barang-barang yang harganya sudah turun. Tapi nampak orang tak nampak yang turun. Ini cuba dia nampak yang naik saja. Jadi macam mana kerajaan nak tarik balik sokongan daripada survei ni yang tak yakin dengan Pakatan Harapan? Ya, kalau dia tak yakin, ada masanya dia boleh undi. Bila ada pilihan raya yang ke-15, dia undilah. Dia tentukan nasib Pakatan Harapan. Tapi kita buat janji yang banyak. Dia akan mengambil masa 5 tahun sebelum kita dapat tunaikan janji. Tetapi apa yang berlaku ialah di waktu kita menyediakan manifesto, kita tak dapat maklumat yang penuh. Dan apabila kita mengambil alih, kita dapati bahawa kerosakan yang dilakukan oleh kerajaan lama itu jauh lebih dahsyat daripada yang kita anggap. Jadi ini menyebabkan kita sukar untuk mencapai matlamat kita.